arcoiris, or sailing ten bends. We're sailing the let's cook it. So hari ni kita nak buat makbang. Hari ni kita nak buat makbang salad je. Salad. Kita punya salad dengan ayam . Ayam yang di grill dengan ada kacang, ada green peas, ada salad, ada timun, ada tomatoes, ada kacang kuda, ada avocado and kita punya onion. Dan saya suka makan kalau nak pedas-pedas, potongkan cili potong. Dan kita ada apa ni, yogurt, strawberry. Dan ini adalah kuah sup . Kita punya kuah sup. Dan kita ada noodle chicken . Mee goreng. Goreng ayam . Nampak ni. Chicken noodle with a boiled egg . Mee goreng ayam. Mee goreng ayam yang very simple . So kita akan makankan salad hari ni . Sambil-sambil kita nak cerita hot topic hari ni tentang adik Ryan . Okay. Hi y'all, so apa khabar anda semua? Hopefully anda semua dalam keadaan sihat sejahtera. Saya Alexis Wandi Isa ataupun Alexis Wandi DS. Okay, so hari ni macam saya tunjuk tadi, kita ada salad, chicken salad. Makan salad je sekarang, jaga kecantikan, kelestarian, alright. So, juga kita ada mee goreng ayam. Ni nak kena, saya dah letakkan MSG aja dan motor sikit sebab kalau dia masak mesti memang tawa. Ya, pakai kicap je. Mi goreng ayam dia. Okey. Dan kita ada kuah sup. Kita punya kuah sup kita. So sebelum kita makan, marilah kita berdoa grace before we eat. Okey. In the name of Jesus Christ, blessing this food. Amen. Sekarang doanya very very simple . Sebab kita nak buat makbang. Ya. Alright. Kita nak buka kuah sup. Kan suka makan kuah sup. Sebagai pembukaan selera ni, ikan . Ikan cod. Sup . Masih panas-panas nampak ni. Ya, beruap-uap lagi nampak. Kau tak boleh nampak kan dia punya uap dia kan? Ya, masih panas lagi. Deliciousnya you all. Sedapnya. Wala mami, dan kita nak tuangkan kita punya friends dressing . Friend dressing, star dressing, dressing. Kita tuangkan sikit untuk ada kita punya salad kita sedap . Sikit je, titik-titik je. Macam tu . Sebab ni salad ni dia dah gaulkan dengan garam dengan ada rasa sweet-sweet sikit . Dan kita letakkan salad cream. Salad cream. Okey, sedikit. Kita tuangkan sikit kat sini. Alright. Alright. Inilah biasa kalau saya makan salad memang begitu . Saya kalau dapat nasi biasanya saya akan shooting lah. Tapi hari ni sebab saya semalam sampai pukul 3 pagi 4 pagi tak tidur sebab saya kan subscribe Utusan TV yang bercakap tentang keputusan adik Ryan tu kan. Understood. Jadi kita dah semua sedia maklum bahawa di bawah akta dia buat makan dulu. Sedap ni. Dia punya ayam dia. Kita culikkan dengan sos dia. Sedap . Segar . Makan-makanan western . Bersalad-salad macam ni . Sebab kita kena jaga paras gula, paras garam dekat badan kita kan. Berbalik kepada cerita adik Ryan tu. Letakkan di bawah akta 3/1. Buka akta 302.
Akta membunuh. I sebenarnya kan, I memang rasa polis ni sebesamtan polis ke Pak Menteri, Nenek Menteri ke ataupun peni perundangan dekat Malaysia tu sebesamtan saya rasa macam goblok, macam bodoh. Dulu masa I, kita LGBTIQ people dan support kepada Israel diletakkan di bawah apa tau? Akta menghina agama Islam. Lepas tu akta, apa tu, akta memberi ketakutan kepada manusia kan? Memberi ketakutan kepada masyarakat. Apa punya bodoh punya akta kat situ? Ha? Budak ni mati. Adik Ryan tu meninggal. Ha? Takkanlah. Ha? Kita tahulah yang di yang di interviewnya siapa tahu? Yang di interviewnya siapa tu? Yang di yang di interviewnya peguam bela. I know lah, sebagai peguam bela memang kerja dia membela orang tak bersalah, orang bunuh ke, orang rogol ke. Ha, memang kerja dia sebagai membela. Tapi masalahnya sekarang ni, yang peguam caranya mana? Ha? Apa yang susah sangat? Saya nak keluarkan cerita yang sebenar-benarnya cerita apa? Ha? Baguslah cerita. Apa cerita? Bagaimana? Apa yang dilakukan semula tu apa? Ha? Pengakuan di balai polis tak boleh digunapakai. Tak kisahlah pengakuan di balai polis tak boleh digunapakai. Ha? Sebab mungkin polis dah dapat bukti, ada evidence. Untuk mendapatkan pengakuan, mungkin sometimes polis memerlukan kekerasan. Ha? Sekarang, awak kangkang kata dia kan. Tunjukkan kepada saya bagaimana awak melahirkan anak autism tu. Kan, kalau tak mahu, awak nak bogil ke saya bogilkan awak? Atau macam tu kan? Awak terkejut dekat situ kan? Oh my God, tak banyak kencing ni, tak banyak kencing ni. Ha? Apa kait-mengait je? Ha? Saya beranak dengan kes pembunuhannya. Ha? Ha? Sebab awak tak mau tunjuk sebab awak merupakan seorang pembunuhnya kan? Awak berahsiakan bagaimana cara awak mengeluarkan baby tu, awak tak pernah ceritakan. Ha? Kalau awak betul-betul cerita sekarang, tunjukkan macam mana. Betul. Ha? Di bawah akta mengabaikan kanak-kanak. Mengabaikan sampai mati, kecuaian. Masalahnya, kematiannya kan tak ada, takkan tak ada forensik? Takkan tak ada kenapa boleh telinga terputus lah, kepala dijerut lah? Ha? Bagaimana benda tu boleh berlaku? Yang paling penting kalau kecuaian, macam mana budak tu, polis dah boleh ada kat situ, dah berlalu, dah lalu dekat tempat yang dijumpakan mayat tu 2, 3, 4 kali lalu kat situ. Ha? Understood? Bawa anjing lagi. Takkanlah anjing tu pun goblok juga. Anjing tu bodoh. Ah ha, tiba-tiba boleh jumpa kat situ. Tu macam mana? Bagaimana boleh diletakkan di situ? Ah ha? Takkanlah kecuaian budak tu boleh, kalau dia nak mati, kecuaian nak mati, dia pergi dulu dekat saluran air, kat paya kat situ, kat apa, longkang ke kat mana. Okey, dia duduk kat situ dan dia landing cantik je dia duduk kat situ. Ah ha? Understood? Lepas tu kenapa apa ni dia punya laporan dia bercanggah dengan awak, kata bawa jalan-jalan lah, naik tangga lah, mana lah. Sekarang tiba-tiba apa ni mengabaikan, tidak bertanggungjawab. Problem betul. Saya mohon kepada kerajaan untuk mendedahkan cerita ni secara umum. Dulu pernah tawarkan RM20,000 kalau siapa boleh jadi saksi. Masalahnya dekat Malaysia ni, semua rakyat Malaysia nak bagi jawapan, nak cerita, takut. Tunggu dulu keputusan mahkamah, tunggu dulu keputusan mahkamah. Kalau tak, dia takut kena tangkap, kena pukul ke, dia pula disabitkan kesalahan. Hello? Nah, biar people bercakap betul tak betul, itu kerja polis. Polis kena menyiasat sama ada betul atau tak betul. Jadi biar netizen, bagi tahu kat netizen, macam di negara-negara luar. Kadang-kadang netizen tahu jalan ceritanya macam mana. Jadi bila orang dengar, kata, oh, polis dah tahu. Polis dah tahu cerita dia macam mana. Jadi orang yang akan menjadi saksi tu akan keluar dengan sendirinya. Sebab polis dah tahu cerita dia apa. Jadi you akan dapat, you nak cari saksi kan? Saksi kunci kan? Siapa yang boleh menjadi saksi kunci? Cerita tu harus disiarkan kepada publik. Ya? Jadi
Jangan fikir polis kat Malaysia ni boleh buat sendiri. Polis dekat Malaysia ni polis yang paling terlembap sekali. Dia dengan Indonesia samalah. Kata negara lagi maju daripada Indonesia. Kes-kes macam ni, kes pembunuhan kadang-kadang ambil masa yang lama untuk diselesaikan. Dekat berpuluh-puluh tahun. Macam yang kes Rogol Liwat, anak Datuk. Banyak makan rasuah Datuk-Datuk. Okey, sampai orang tu boleh lari pergi ke Australia. Hanya polis boleh buat apa? Tak. Kes bunuh kan? Understood? That what I said. Yeah? Polis dekat Malaysia tu memang lembap. Ya, yeah, lembap dan goblok. Kalau dekat United Kingdom ni, kisah-kisah macam ni, cekpok-cekpok ke, kisah cekpon-pon an-an ke. Understood? Dah letak ada nama tu pun sedap mie ni ya. Kisah-kisah cik pon-pon an-an ni, cik pok, kisah pembunuhan-pembunuhan apa juga, semua cepat dia. Pantas polis-polis di sini, pantas bergerak. Lepas tu baru masukkan mahkamah, biar mahkamah buat keputusan perbicaraan ke, rayuan ke apa ke, selepas. Tapi kes selesai cepat. Kes selesai cepat. Cepat diselesaikan. Mungkin dekat United Kingdom ni di mana-mana ada CCTV. Malaysia kan kaya. Di Indonesia tu, Vina Cirebon tu, bila semua netizen-netizen tahu cerita dia macam mana, semua tanya, eh, kawasan tu kan ada CCTV. Apa kata pergi cek CCTV? Semua boleh menganalisa, semua keluarkan, semua netizen sampai Facebook, Instagram, semua cari. Membantu. Mencari. Siapa pelakunya? Siapa pembunuhnya? Di United Kingdom, negara maju, negara first class country, bukan macam kat Malaysia. Dekat United Kingdom ni berlambak orang masuk dekat United Kingdom ni, tak ada dokumen. Tak tahu daripada mana, warga negara mana, pelarian, bukan pelarian tau, dia pelarian yang illegal, yang masuk tanpa ada dokumen. Tidak boleh, tak tahu daripada negara mana, tak tahu siapa. Buat jenayah-jenayah dekat United Kingdom. Understood? Macam mana polis-polis kat sini boleh boleh kesan mereka, boleh tahu dia siapa? Nama dia siapa? Bertangkap? FBI? Betapa pantasnya? Negara first class country, kau datang kat London, kau jangan nak buat huru-hara, kau jangan nak buat jenayah. Kau tak banyak kencing kat situ, sekejap je kes tu boleh selesai. Dan serahkan kepada mahkamah, serahkan kepada peguam, peguam bela, peguam cara, tu dia orang punya kerja. Tapi polis selesaikan benda alat tu simple, senang je. Macam mana di Malaysia boleh lembab? Polis ni terlampau banyak menjil-jil-jil puk-puk ke, menjil-jil puk kerja-kerja hari-hari tu. Makan gaji buta. Simpan polis sampai akan buncit perut makan rasuah kat situ. Kerja pemalas. Nak kerja kerajaan. Lepas tu, bila ada pistol ni dekat tangan, dekat badan ada pistol, tapi dia mampus dulu. Bila datang serang dekat balai polis Ulu Tiram, dia pula mampus dulu. Patutnya kalau polis, kalau ada orang nak serang, orang yang serang tu mati dulu, tapi polis mati dulu. Macam mana? Macam mana polis nak melindungi kita di Malaysia? Kalau kita panggil polis, polis mati dulu. Pistol dekat tangan, pistol kat badan. Tapi dia mati dulu. Ya, orang tu tak ada pistol pun, pakai parang je kat situ ya. Macam aku. Makanya ni kali belajar silat. Belajar silat. Kes mengabaikan macam mana? Ni kenapa pula filter aku macam lari je ni? Lari ke filter? Dekat TikTok ni satu. Filter macam boleh lari-lari pula. Ni kali kalau tak kasi nampak filter, jangan letak filter lah dekat TikTok tu. Geram ah. Kan? Siapa pembunuhnya? Nak main berteka-teki, nak main cak lempung-cak lempung pula polis kat situ. Muka-muka
undang-undang kata macam ni, oh, take advantage, okay? Ambil kesempatan. Nak pusing cerita, nak pusing cerita. Ha? Banyak lagi kes-kes yang awak kena settlekan, kan? Ha? Bukan kes satu je awak nak settlekan. Benda macam tu, kanak-kanak autism meninggal. Motif pandai pula cari motif. Motifnya apa yang dia dibunuh? Dia bukannya ada musuh. Dia kanak-kanak autism. Motif kat situ dah boleh tahu cari. Tapi bukti bukti tak boleh cari. Kalau-kalau perasan, saya boleh buat sendiri. Lepas tu fikir, saya nak guna bomoh, nak guna bomoh. Dasar agama goblok. Dasar masyarakat goblok. Negara pun goblok. Ada polis, polis pun goblok. Saya rasa rata-rata netizen dekat Malaysia tu semuanya kecewa, kan? Lepas tu boleh cakap apa tau? Jangan risau ya kepada semua rakyat Malaysia. Besok hari Khamis, saya tunggulah, ingatkan surprise-nya apa. Akan ada surprise. Ini kes bunuh lah. Bukan nak surprise-surprise kau nak buat konsert. Akan ada surprise. Surprise apa? Surprise orang tak kena tangkap. Dibebaskan. Hebatnya kat Malaysia je ada macam tu eh. Bodoh kan. Kalau kes-kes cepuk-cepuk, kau tangkap. Padahalnya cepuk tu apa kesalahan cepuk? Apa kesalahan pelangi-pelangi LGBT? Aku tak ada kesalahan, kau tangkap. Kisah pembunuhan-pembunuhan macam ni, boleh tertukar akta pula kat situ. Kenapa tak akta jadi akta cepuk pula kat situ? Kanak-kanak autism mati. So dia dihakimi, dicas melalui kerana telah mengabaikan cepuk-cepuk. Apa kait mengait kanak-kanak autism dengan mengabaikan cepuk juga? Tadi kait mengait langsung akta tu, kan? Tapi saya rasa ini bukan kecuaian tetapi pembunuhan. Pembunuhan yang tidak disengajakan, mungkin yang dilakukan oleh ibunya. Understood? Rakyat Malaysia takut nak cakap, berteka-teki. Biar saya je. Buat tajuk lagu, Anggapanmu. Anggapanmu, anggapanku bahawa I think dia punya mak dia kat situ. Ya, mak dia sedang bermaharaja lela buat lakonan. Penang, boleh menang anugerah pelakon popular kat situ ya. Sekarang apa ni, statement bercanggah. Bercanggah statement. Ini dia bagi balik semula statement yang baru, mengabaikan. Mengabaikan kanak-kanak tu, boleh kena denda sampai RM50,000. Kan kerajaan Malaysia kan dah tak ada duit, dah bankrupt sekarang ni, dah tak ada duit. Orang kanak-kanak mati tak ada nilai kat situ, yang penting dia kena bayar RM50,000. Kalau tak kena penjara 20 tahun. Tu je. Ya. Tapi yang matinya siapa? Tak logik. Cerita ni macam tak logik. Semua rakyat Malaysia nak tahu bagaimana kalau mengabaikan kanak-kanak, bagaimana cerita tu boleh berlaku. Biar semua netizen ni ada otak. Manusia ni semua ada basic instinct. Ada otak. Semua boleh memikirkan. Bagaimana boleh kecuaian yang menyebabkan kematian. Cerita nak buat filem. Cerita dia cuma cerita longkang-longkang semua cerita. Tu tak? Cerita penyiasatan orang budak mati boleh jadi pengabaian kat situ. Kalau betul pengabaian, tak apalah. Semua boleh accepted. Tapi cerita pun tak tahu, apa pun tak tahu. Main teka-teki pula. Rakyat jelata ni disogok dengan cerita goblok kat situ, ya. Kau tengok dekat United Kingdom. Paper hari ni. Nampak tu? Pop, pure, apa ni, 500k, 500,000 pound sterling to victim. Kau dah baca cerita ni? Bagaimana polis menyiasat? Belum-belum dah tahu motif, belum-belum dah tahu jalan cerita, tinggal cari bukti, cari saksi. Very cepat diorang punya kerja. Tak ada tekiak-kiak nak cari siapa victim, siapa mangsa. Nak menyiasat ke apa ke rakyat-rakyat luar negara, kalau nak menyiasat ke mati kat Malaysia ke, kau jangan harapkan kerajaan Malaysia ataupun polis-polis Malaysia untuk
menyiasat kes tu ataupun mencari bukti macam Altan Tuya tu nak serahkan kepada polis Malaysia. Memang lembap, memang lembap, memang goblok, memang bodoh. Bertahun-tahun kes tak settle. Laras pembunuhnya sampai sekarang tidak dikenal pasti. Macam mana tu? Banyak kes adik-adik yang kanak-kanak mati, pembunuhnya tak dapat ditahu. Siapa pembunuhnya? Kerja siapa tu? Macam mana kes budak mati tak tahu sebab siapa, mati dibunuh tapi tak tahu siapa pembunuhnya. Ha, tak tahu siapa pembunuhnya. Dekat sini, cuba duduk. Sebab tu saya kata, negara United Kingdom first class country. Keselamatan, kasih sayang, cinta. Juru selamat, Jesus Christ. Setiap apa jua yang berlaku mesti akan ada imbal balik. Siapa pembunuh dapat dicari. Siapa pelaku? Pedofil, budak-budak orang Bangla, orang Pakistan kan suka kan. Suka kanak-kanak bawah umur, berlambak ditangkap kat situ. Angus tak? Jadi, kalau sesiapa, tak kira lah Mak Indon ke, yang mati kat Malaysia ke, ataupun Bangla mati kat Malaysia ke, cikpok-cikpok ke, orang Cina ke, India ke, orang Amerika ke mana, jangan suruh kerajaan polis, kerajaan Malaysia buat siasatan. Memang sampai kau berjanggut, sampai kau innalillahi wa inna ilaihi rajiun lah, takkan dapat. Takkan dapat. Polis dia takut. Polis dia takut mati kena bunuh. Ya? Understand? Jadi nak tak nak kau kena pakai penyiasat peribadi. Maksudnya penyiasat peribadi, FBI ke luar negara kena masuk campur, kena buat siasatan. Baru you akan dapat bukti. Ya? Understand? Okeylah. Itu je. I kecewa. Saya nak, kalau boleh, kes adik Ryan ni, justice for adik Ryan. Semoga kes ni akan dapat diselesaikan dengan kadar yang betul, jitu dan tepat, dengan kadar yang agak cepat. Dan rakyat Malaysia semua nak tahu cerita yang sebenar-benar, the true. Semua nak tahu cerita tentang the true. Tak mau cerita propa-propa agama, kau fantasy tu, tak minat. Semua nak tahu cerita yang sebenar-benar, the true. Understood? Okay? So, kita sama-sama berdoa. Semoga yang bersalah tetap bersalah, akan menerima hukuman. Dan semoga adik Zin, adik, kalau ikut agama Kristian, budak-budak macam ni masuk syurga. Sebab dia bukan ikut mak bapak, adik Islam ke apa ke. Dia memang berada di syurga. Sebab dia tak ada kesalahan apa-apa. Okay? Jadi, kita sama-sama mendoakan. Semoga kes ni dapat diselesaikan dan polis Malaysia harus diasak. Ya? Kita netizen-netizen semua kena bersatu hati. Kena jangan takut. Cakap je. Salah tak salah tak jadi masalah. Salah dan tak salah sebab manusia bebas untuk kebebasan untuk bersuara. Kalau salah, kita betulkan balik. Okey, semalam saya cakap salah. Buktinya macam ni. Okey, it doesn't matter. But untuk kita membiarkan polis bergerak sendiri, tak boleh cari siapa pembunuhnya, kan lempem lembab kat situ, terkesing. Sakit pula hati kita kan, rasa macam aku nak sepak-sepak je muka polis-polis kat situ, ya. Understood? Okay, sampai berjumpa lagi di lain masa, di lain ketika, di lain resepi, di lain menu kita makbang-makbang. Bye!